Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kita masih lagi hidup. Alhamdulillah tuan-tuan ya. Nadi kita masih berdenyut, darah kita masih mengalir. Alhamdulillah. Maknanya bila kita masih hidup ni tuan-tuan, maknanya Allah masih lagi beri kita peluang. Allah beri kita ruang insya-Allah untuk kita berusaha ke arah membina kehidupan yang cemerlang insya-Allah. Dan kecemerlangan yang nak kita bina tuan-tuan, kecemerlangan di dunia, kecemerlangan di akhirat. Alhamdulillah. So alhamdulillah tuan-tuan, pagi ni kita akan sambung perbincangan kita dalam sesi motivasi pagi ni tuan-tuan. Masih lagi bersama dengan saya Ustaz Long bin Kecil, dan insya-Allah tuan-tuan kita akan melihat pada pagi ini sebagai kesinambungan apa yang kita bincangkan. Kalau sebelum ni kita telah melihat beberapa prasyarat ya untuk memotivasikan diri kita tuan-tuan, dan pada pagi ni insya-Allah saya nak ajak kita melihat tentang bagaimanakah motivasi yang boleh kita manfaatkan sebagai seorang Islam tuan-tuan. Sebab kita kadang-kadang bila cakap pasal motivasi ni, kita banyak cenderung kepada pemikiran-pemikiran, idea-idea daripada barat kan. Kita lihat kadang-kadang terlepas pandang, kita nak tengok bagaimanakah Islam melihat motivasi, bagaimana Rasulullah SAW memotivasi para sahabat, macam para sahabat memotivasi antara mereka. Kerana di sana ada banyak manik-manik mutiara yang perlu kita lihat, yang boleh kita manfaatkan sebagai seorang Islam insya-Allah. So tuan-tuan yang saya muliakan, perempuan sekalian, pendengar Radio Hakim, kita lihat Rasulullah SAW, kita lihat sebagai seorang Rasul yang senantiasa mendidik para sahabat. Dan dalam mendidik para sahabat, Rasulullah menggunakan berbagai kaedah, metodologi tuan-tuan. Dan antaranya adalah Rasulullah memotivate para sahabat, memberi rangsangan, menggerakkan para sahabat ke arah positif kan, menggunakan berbagai kaedah moden yang kita lihat lagi ni, macam-macam nama tuan-tuan kan, coaching, mentoring, counselling, motivasi. Kita lihat Rasulullah seorang yang hebat tuan-tuan. Dia adalah merupakan Rasul yang Allah pimpin insya-Allah. Dia merupakan seorang motivator yang hebat sebenarnya tuan-tuan. Jadi kita nak lihat apakah perkara asas lah dalam Rasulullah memotivate para sahabat, menggerakkan para sahabat kan, sehingga kita lihat para sahabat menjadi insan-insan yang cemerlang. Kita tuan-tuan bila dengar saya sahabat, kita kena sambut dengan satu kalimat kan, apa dia? Radhiyallahu anhum. Kita kena sambut para sahabat tuan-tuan. Mereka ada RA, kita ada BA, kita ada MA tuan-tuan. Para sahabat tak ada BA, tak ada MA, tapi para sahabat ada RA. Radhiyallahu anhum ajma'in. Allah reda kepada mereka tuan-tuan. Allah reda kepada mereka. Sebab itu kita kena lihat apakah metodologi Rasulullah dalam memotivasi para sahabat, sehingga sahabat menjadi insan yang mendapat mardatillah, sehingga para sahabat mendapat pengiktirafan daripada Allah sebagai ahli syurga dan sebagainya tuan-tuan. Sebab itu kita lihat antara perkara yang Rasulullah telah gunakan untuk memotivasi para sahabat adalah dengan mengingatkan kepada para sahabat tentang kematian tuan-tuan. Sebab itu apabila Rasulullah ditanya, ya Rasulullah, siapakah orang yang paling bijak? Kata Nabi, orang yang paling bijak adalah orang yang banyak ingat mati dan membuat persiapan untuk matinya. Mereka lah orang yang paling bijak. Di dunia Allah beri dia kemuliaan, di akhirat Allah beri dia penghormatan. Tuan-tuan, kadang-kadang ada orang tak suka cakap pasal mati. Kadang-kadang ada orang rasa cakap mati ni benda yang boleh menjadikan pasif, tak dinamik, hanya fikir mati, maknanya fikir akhirat, tak fikir dunia. Tuan-tuan, ini satu kefahaman yang salah, kefahaman yang silap. Sebenarnya tuan-tuan, dengan ingat mati, kita akan menjadi insan yang cemerlang tuan-tuan. Satu orang isteri, bila dia ingat mati tuan-tuan, apa yang berlaku? Dia tahu dia akan mati. Dia tahu satu hari nanti dia akan dimandikan orang, dikafankan orang. Mati datang dengan tiba-tiba. Dia tak tahu bila mati. Dia hanya tahu tarikh lahir, tak tahu tarikh mati. Maka ini menolak sang isteri tadi untuk menggunakan kehidupan yang ada, bagi hayat yang ada dengan sebaik-baiknya. Berusaha untuk jadi isteri yang terbaik untuk suami. Walaupun mungkin marah dengan suami, geram dengan suami,
Tetapi disebabkan dia tahu, dia insaf, satu hari nanti pasti dia akan menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Reda Allah bergantung pada reda suami. Maka ini menolak dia menjadi isteri yang tetap baik lagi salihah untuk suaminya. Satu orang suami, tuan-tuan, bila dia ingat mati, dia tahu dan faham satu hari nanti pasti dia akan bertemu dengan kematian, maka ini akan menolak dia untuk menjadi suami yang baik untuk isterinya, tuan-tuan. Sebab dia tahu besok di akhirat antara faktor yang Allah boleh murka kepada ini adalah bagaimana dia dengan isteri. Adakah dia telah tunaikan tanggungjawabnya dengan baik pada isteri. Dan dia tak nak gara-gara dia tak tunaikan tanggungjawab dengan baik pada isteri, dia akan dimurkai oleh Allah dan Allah campakkan dia neraka. Na'udzubillah. Jadi bila dia ingat kepada kematian, maka mati menolak dia untuk suami yang baik terhadap isterinya. Tuan-tuan, anak-anak bila dia faham dia akan mati, tuan-tuan, maka mati akan menolak dia untuk menjadi anak yang baik untuk ibu ayah dia. Dia akan berusaha sebelum dia mati, dia usaha untuk menyantuni ibu ayahnya. Dia usaha untuk menjaga hati ibu ayahnya. Kerana dia faham reda Allah bergantung reda ibu ayah. Jadi mati akan menolak satu orang anak menjadi anak yang baik untuk ibu ayahnya. Begitu juga, tuan-tuan, sebagai seorang pekerja. Kalau kita lihat hari ni, tuan-tuan, kan ramai orang curi tulang, claim malis tak betul, claim overtime tak betul, punch card lepas tu hilang. Sebab apa, tuan-tuan? Sebab kita lupa kepada kematian. Nabi pesankan tadi, orang yang bijak, orang yang ingat mati. Maknanya orang yang tak ingat mati, tuan-tuan, mafhum mukhalafahnya adalah orang yang bodoh. Orang yang bodoh. Sebab itu dia rasa bila dia claim malis tak betul, overtime tak betul, dapat duit banyak, alhamdulillah. Tetapi sumbernya tak jelas, sumbernya subhah, sumbernya haram. Sebab itu bila satu orang ingat mati, dia takut untuk claim malis tak betul. Dia takut untuk claim overtime tak betul. Dia takut untuk bawa balik rezeki yang tak halal untuk anak isterinya. Nah, tuan-tuan, mati akan menolak satu orang pekerja untuk menjadikan dirinya pekerja yang baik, pekerja yang cemerlang. Nah, inilah rahsia, tuan-tuan. Dalam Islam, antara perkara asas yang digunakan oleh Rasulullah SAW ke arah mentarbiah para sahabat, mendidik para sahabat, untuk motivate para sahabat adalah dengan banyakkan untuk kita ingat kepada kematian. Sebab itu, tuan-tuan, marilah sama-sama kita menjadi orang yang bijak, insya-Allah. Dan kalau kita lihat, tuan-tuan, ya, Hasan Al-Banna dalam mendidik dan mentarbiah anak-anak muridnya, kan, satu perkara penting yang diingatkan oleh Hasan Al-Banna adalah untuk anak-anak muridnya menyiapkan kain kafan masing-masing sebelum mati. Maknanya sebelum mati, anak-anak muridnya dipesan, digalakkan untuk menyiapkan kain kafan masing-masing. Baguslah, tuan-tuan, kalau boleh, insya-Allah, ya, kita masing-masing siapkanlah kain kafan kita. Dah ada dah setnya, tuan-tuan, beli, letakkan dalam almari kita, tuan-tuan. Bila nak pergi kerja, tengok-tengok kain kafan kita, pandang-pandang kain kafan kita, tuan-tuan, supaya hati kita ni, tuan-tuan, tersentuh tentang kematian, supaya ini akhirnya menjadi alat untuk motivate kita menjadi insan yang cemerlang, insya-Allah, yang menggunakan baki hayat yang ada ini dengan sebaik-baiknya. Jadi insya-Allah, tuan-tuan, yang sudah tu sudah, ya, kita beristighfar, kita minta ampun pada Allah. Kita masih hidup, alhamdulillah. Kita masih lagi hidup, alhamdulillah. Marilah sama-sama kita gunakan kehidupan kita dengan sebaik-baiknya, insya-Allah. Tuan-tuan, bertemu lagi pada waktu yang sama pada hari esok, insya-Allah. Kalau salah silap terkasar bahasa, minta maaf banyak-banyak. Semoga jumpa lagi, tuan-tuan. Kalau kita tak sempat jumpa di udara esok, mudah-mudahan kita jumpa di syurga. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.